Hai korang, so hari ni kita akan buat resepi puding yam ala-ala taufufa. So jom kita start, sangat-sangat senang. First, korang kena onkan dulu stove ni. Bahan-bahan untuk yam puding ni, korang just masukkan dulu air. Air ni saya guna 500 ml dan biarkan dia didih dahulu. So air dah mendidih, barulah kita masukkan serbuk puding yam. So serbuk puding ni saya guna dalam 100 gram. So kita kacau-kacau sampai dah dilarut. Okay, so dia dah mendidih, boleh tutup api. Dan kita bagi dia sejuk dulu. Bismillah. So kita tuangkan dia ke dalam acuan yang besar sikit. Wah. So kita buang buih-buih. Tak nak ada buih-buih ni sebab kita nak bagi pudingnya flawless. Okay, so yang ni kita biarkan dia sejuk betul-betul. Lepas tu barulah kita masukkan dalam peti sejuk. Kita biarkan dia dalam lebih kurang 3 jam. So sekarang ni kita nak buat dia punya foam pula. So untuk foam dia kita gunakan cheese foam daripada Mixlar. So cara bancuhan dia sangat-sangat senang je. 50 gram cheese foam powder. Untuk air sejuk kita guna dalam lebih kurang 175 ml. Korang boleh juga guna susu sejuk. Make sure susu tu memang kena betul-betul sejuk lah. So untuk mix korang boleh gunakan milk frother untuk lebih senang dikembang lah. Kalau buat dalam kuantiti yang kecil korang boleh gunakan milk frother. Kalau buat dalam kuantiti yang besar korang boleh gunakan hand mixer. So bila dah kembang cantik macam ni, dah boleh off kita punya milk frother. So konsistensi dia akan pekat macam ni. Okay, korang nak cairkan sikit pun boleh juga. Kalau korang rasa terlalu pekat, korang boleh cairkan, tambah air lagi sikit lah. So sekarang kita nak buat dia punya air pula. Air kita gunakan serbuk Ice Blended and Milkshake perisa yam daripada Mixlar juga. So kita akan bancuh air dia dalam shaker, okay, supaya senang lah, kita tak payah nak guna air panas. So untuk anggaran ais ni, kalau guna shaker hampir penuh lah ais tu. Kurang dalam 150 ke 200 gram. Hari ni saya nak gunakan cup dalam 12 ounce. So saya guna dalam 3 scoop lah. Kita nak bagi rasa dia pekat sikit. Kalau korang tak suka manis sangat, korang boleh gunakan 2 scoop. So kita masukkan air. So, kita tutup je. Make sure ketat supaya tak tumpah. So, korang nampak tak? Dia dah larut dah. Sebati dah powder dia. So, sekejap je nak larut dia. Okay, so ni puding yang kita dah prepare tadi. Kita dah bekukan dia selama lebih kurang 3 jam lah dalam peti sejuk bahagian chiller. So dia dah jadi keras ni. Kita buat dia cedok macam taufufa. So korang cedok je. Tuangkan ais. So next barulah kita tuangkan yang kita buat milkshake yam tadi. So ni cheese foam yang kita prepare tadi, kita tuanglah sekali dekat atas. So tadi ada lebihan jelly tu, saya nak try buat macam dia jadi mie dekat atas ni. Dia jadi panjang-panjang. So kita try.
ikut. So untuk bagi cantik, yang ni optional lah. Yang letakkan sedikit sprinkle dekat atas.